Y Johnny. Happy is. Unam. Ojo. Hola. Sonido. Sopolo. Le. Unam ditambah. Delapan. Sama dengan. Delapan. Enam tambah enam dulu. Enam. Tiga belas enam sama dengan. Enam di mulut. Enam di jari. Habis? Habis enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Ulangi. Enamnya gini. Enam begini. Nah, habis enam. Habis enam. Tujuh. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Lagi. Enam. Dapat delapan sama dengan. Ya. Delapan di mulut. Enam di jari. Habis. Habis. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Ya, lagi. 6, 3, 2, 1, sama dengan. 10 di mulut. 10. 6 di jari. Habis? Habis 10. Habis. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sulit. Yang pintar. Yang pintar. Hebat, Isan. Kami bagi. Ya, 7 ditambah. 1 sama dengan. Yang 1. 7. 7. Di mulut. 7 di setari. Habis 7. 8. Salah. Salah. Di bawah nulisnya. Jadi apa? Di bawah. Iya. Lagi 7 ditambah 3 sama dengan 7 di mulut 3 di jari habis 3 habis 7 8 sama 10 ya. Lagi 7 ditambah 5 sama dengan ya 7 di mulut 5 sama di jari. Habis? Habis 7 8 10 12 12